di Bukit Aman, seramai kekuatan seramai satu DSP, empat DSP dan 6 inspektor dan seramai 11 anggota. Maklumat daripada orang awam berkenaan dengan eksploitasi seks, iaitu melakukan hubungan seks. Dalam serbuan ini, pihak kami telah berjaya menahan seramai 4 warga negara Thailand, 3 China dan 16 warga negara Vietnam. Dalam serbuan ini, seramai 2 orang warga negara, perempuan warga negara Vietnam telah mengadakan hubungan seks dengan bayaran sebanyak di Malaysia RM160. Dan dalam pemeriksaan ke atas dua-dua wanita tersebut menjumpai dua kondom di beg masing-masing. Ketika serbuan? Ya. Ketika serbuan, apa yang pendapat punya modus operandi? Okey, modus operandi dalam kes ini adalah pelanggan akan berhibur di pusat hiburan ini yang berselindung di bawah pusat hiburan keluarga, karaoke keluarga. Dan bila pelanggan berunding dengan perempuan melalui penjaga di pusat hiburan ini, maka perempuan tersebut akan dibawa ke seberang sana di mana terdapat lebih kurang ada 6 bilik untuk mengadakan hubungan seks dengan bayaran RM160 yang saya sebut tadi. Pusat hiburan ini memang tidak berlesen? Pusat hiburan ini telah beroperasi sejak Januari 2012 dan tidak mempunyai lesen.